Proses dia nak buat ni memang cerewet lah. Memang sakit kepala. Hello, Assalamualaikum. Saya Muhammad Syahmi Akmal. Facebook nama Mika Adamia. Kereta ni saya beli memang Wira Standard sebiji. Memang Wira Standard sebiji. Tahun keluaran 2003. MDN lah orang kata, standard kilang. Beli dengan orang belakang rumah. 1.5 manual, kita tukar enjin Maverick half cut. Sampai sekarang ni berapa tahun dah pakai? 6 tahun dah. Alhamdulillah, beres lagi lah setakat ni. Bumper kita pakai ni bumper Libero basic mula-mula. Lepas tu kita masuk spotlight Libero ni dengan cover dia pun semua. Lepas tu kita fit dengan lip GSR. Memang cun lah, cuma tepi tu sikit lah. Lari sikit. Dia memang kiri kanan dia tu memang dia lari. Memang dia lari sikit. Lampu DNG ni kita beli dengan Naim Tinted. Habis daripada Terengganu. Lampu signal ni USDM model ni kita beli dengan Runner KL, tak silap kita. Bonnet daripada bonnet Evo 3 kita pakai sampai ke bonnet Evo 6. Ni muka depan. Kereta ni asal pakai ring memang ring standard. Ring standard daripada tu kita tukar masuk CE 28 7.5 JJ. Last kali baru kita masuk Tamek. Model Tamek ni model WRC World Rally Champion asalnya daripada Evo 3. Set mirror ni model Ganado. Kita beli dengan Encik Lan. Facebook dia nama Encik Lan. Okey, boleh. Yang pasal rim disc, asal kita pakai disc 1.5, kita tukar 1.6. Lepas tu baru kita tukar Evo 3. Disc Evo 3. Evo 3 depan belakang. Evo 3 kita ambil sekali dengan ring ni. Evo 3. Ambil dengan rasanya tak silap kita Facebook dia nama Tok Janggut rasa. Yang ni yang paling ramai budak-budak Wira takut. Takut sebabnya kena ke JPJ. Tak ada masalah bagi kita. Rasanya setakat ni kita duk pusing satu Malaysia tu, kecuali Sabah Sarawak. Tak ada masalah. Atas budi bicara kita dengan JPJ. Sebab yang kita potong ni pada luar ni kita potong. JPJ pun dah tengok. Setakat ni alhamdulillah beres lah, tak ada masalah. Lampu belakang ni kita masuk USDM. USDM komplit sekali dengan reflektor, ref Evo 3, reflektor Evo 3 semua. Bonnet ni bonnet Kevlar, model Kevlar. Kita kacuk dengan spoiler Evo Sport dia ni, kita tutup bagi dia tak nampak dia punya sayap dia ni. Bumper belakang ni bumper Wira SE, sama je dengan bumper Evo, lebih kurang. Kalau orang tengok sekali lah tu orang takkan perasan. Kalau tengok betul-betul lah baru orang tahu ni bumper Wira SE. Ngam boleh masuk. Lip belakang tu kita masuk lip CK, skirt tengah tu skirt Evo 3, depan tu skirt GSR. Kita kacuk semua model ada. Ngam, setakat ni ngam. Cermin semua ni cermin komplit Evo 3, Koko. Depan cermin sisi, cermin pintu ni. Semualah.
Sunroof pula kita pakai sunroof model Mazda, dia besar sikit. Sebab kalau kita nak pakai sunroof Evo 3, spare part dia pun mahal juga. Sini kita cuma nak kongsikan minat semua. Interior, semua orang minat interior. Kita buat interior daripada Lancer, Evo 3, Evo 4, Evo 6, last kali Evo 7. Komplit sampai kulit pintu. Kita pakai kulit pintu dia Evo 7. Kapet kaki Evo 7. Dashboard komplit Evo 7, aircon digital. Seat Evo 7. Armrest apa semua. Belakang dia ni pun kita pakai Evo 7 juga, komplit semua. Seat belakang pun Evo 7. Kita kacup Evo 7 dengan SE. Proses dia nak buat ni memang cerewet lah. Memang sakit kepala. Nak buat dia ni, dia ada dua pilihan. Evo 7 dia ada tulang dashboard yang sebatai tu, besar, dengan chassis di Wira ni, tulang dashboard Wira. Sama ada kita nak pilih dashboard ni, tulang ni ataupun tulang dashboard. Maknanya kita ambil rangka dia tu. Kita welding tepi ni. Kita welding tepi ni semua ni. Sekejap nak buka. Ni tulang ni. Ni tulang dashboard Evo 7. Tulang dia kita welding. Kita welding semua. Pomen lah buat, bukan saya buat. Pomen buat. Tapi dari segi saiz dia? Saiz, dari segi saiz dashboard sama dashboard fit. Cumanya ke depan tu je kena mesin sikit. Mesin dalam 2 inci lebih. Mesin keliling tu semua. Kena mesin. Yang untuk gear ni welding balik bagi di belakang. Gear ni bagi belakang balik. Sebab dia punya konsol gear ni dia ke belakang. Ke belakang kita welding balik lah. Armrest pun semua ni, armrest kita pakai armrest perdana. Welding balik tapak, handbrake dia pun semua ni. Buatnya ni dekat cabang 3 Demik Kubang Krian. Nama pomen tu Saiful Wiring. Dia dua beradik. Dia memang boleh buat. Ni abang dia buat dashboard. Ni kulit pintu ni adik dia buat. Adik dia buat daripada besar, door trim jadi kecil, fitting apa semua sekali dengan lock ni, handle lock. Ni semua ni jadi function. Yang kat sana tu pun Evo 7 juga tu, lock dia tu. Ni. So yang sini Evo 7? Evo 7 semua. Kabel dia pun semua Evo 7. Cuma pintu Wira. Wiring Evo 7. Pomen kita buat memang cerewet lah kulit pintu ni. Kita sendiri pun asal buat dulu putus angin juga. Putus angin sebabnya tak ada orang buat lagi. Door trim ni masuk di Wira. Daripada gemuk sampai dia kuru, fit semua. Belakang Evo 7 komplit. Semua ni, lock dia, handle apa semua, poket, bracket dia, wiring, semua Evo 7. Enjin ni enjin Mavic 1.6. Kita beli half cut sampai ke sekarang ni tak ada masalah lah, tak cerewet lah. Mavic ni memang sedap. Kita buat dia tu daripada dulu sampai sekarang tak ada adjust apa-apa. Standard semua daripada pulley dia. Cuma ni adjust fuel regulator, setting minyak, bateri kita letak belakang. Kod gearbox ni memang Mavic XR XE kod dia. Dah buat banyak-banyak ni, rasa macam mana? Berbaloi sangat ke? Buat banyak-banyak ni nak oyak takut tak kena sebab kita minat Kita minat. Bagi kita kepuasan tu ada. Kita kenal ramai budak-budak Wira daripada MDM, daripada JDM, semua geng-geng Wira semua sporting.
Terbaik semua. Kos semua habis ni abeh. Tak nak kira abeh. Daripada beli Wira standard sebiji sampai ke beli NJ Half-Cut, muka depan, belakang, daripada convert interior, Lancer, Evo 3, full interior. Interior Evo 3, Evo 4, Evo 6, daripada set biru Evo 6, set merah Evo 4, semua. Sekali dengan armrest telur, Evo 3, armrest telur, Evo 4, steering, rally art, semua. Complete sampaikan Evo 7 kita pakai sekarang ni. Kalau nak kira berbaloi tu, saya duit tu tak saya dah rasa. Sebab habis ke benda ni lah. Sebab ni lah hobi kita. Tak ada dah hobi lain. Planning dia lepas ni untuk next event Wira Day rasanya. Kita nak buat, bukan kita lah, pomen kita nak buat. Engine ni biar sebiji duduk sini. Engine ni biar sebiji. Aircon semua tak ada. Power steering tak ada. Tangki air radiator ni pun tak ada. Condenser aircon semua ni pun tak ada. Custom balik, kecil, letak dalam bumper. Servo brake ni pakai yang model Nissan C20 ke Nissan C berapa tu. Servo brake tu duduk dalam dashboard. Kira kosong, semua ni kosong. Kira air rizak tu pun semua tak pakai. Wiring ni semua susuk. Sorok-sorok semua wiring. Apa-apa hal boleh follow. Sebab kita Facebook kita pun kita buat privacy. Boleh follow Facebook nama Mika Adamia. Okey, alright. Terima kasih bang. Beres. Alright, baik. Sama-sama. Assalamualaikum.